Assalamualaikum. Sekarang kita akan buat Toyota Harrier 2.4 SU30, model SU30. So untuk Harrier macam anda boleh tengok kat video kat YouTube, macam biasa kita akan ambil dekat point dekat sini ada satu klip warna biru dan ada klip. Kita buka, ni point ni biru. So dia ada dekat sini. Kita cabut hos asal, gunakan hos tambahan untuk mudahkan kerja. Okey, enjin kita dalam ni ada panas. Dan kita akan masukkan secara perlahan. Gunakan sedut Kepada rakan-rakan yang guna Harrier model ini ataupun model yang sebelum ni, yang dah rasa Harrier dah semakin berat, pick-up semakin kurang, minyak pun semakin kuat, so anda boleh buat pencucian cover So kalau anda risau turun cover kita mengenai kesekilan daripada Jabatan Mekanikal dan Otomotif daripada Sirin okay. Kita akan masukkan secara perlahan-lahan. Dia buang kabel ni. Kabel lama hitam tu. Tu yang jadi berat kereta tu. Okay, selesai step yang pertama, kita akan masuk botol yang kedua. Sama juga, poin yang sama dan kita akan masukkan secara perlahan-lahan. Okay, selesai. Pasal yang terakhir flushing. So, yang terakhir flushing, asap kurangan anda boleh bantu 10 minit buang macam biasa dan anda ataupun anda boleh teruskan perjalanan ataupun anda boleh matikan enjin. Okay, kita tengokkan.